Sepanjang tempoh 2019 hingga 2020, Universiti Malaysia Perlis UniMap berjaya memperoleh 36 penarafan akreditasi dan pengiktirafan antarabangsa dari keseluruhan 45 program akademiknya. Dua program yang memperolehi akreditasi pada 2020 masing-masing ijazah sarjana muda teknologi kejuruteraan kimia kepujian, teknologi makanan yang menerima akreditasi 6 tahun dan ijazah sarjana sains kejuruteraan elektrik dan elektronik. Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulal bertitah UniMap juga sekali lagi berjaya menerima penarafan 5 bintang di bawah penarafan setara. Baginda bertitah demikian ketika menerima taklimat carangan pelaksanaan istiadat convocation ke-15 UniMap di Pejabat Tuanku Chancellor, bangunan Chancellery Kampus Alam UniMap di Pauh Putra. Baginda yang merangkap Tuanku Chancellor UniMap turut bertitah perpindahan email staff dan pelajar ke Gmail melibatkan 15,000 akaun Gmail secara percuma dengan setoran tanpa had untuk Gmail dan Google Drive telah dilaksanakan.